kesimpulan kami akan bentangkan iaitu isu pedofilia yang berlaku di negara kita Malaysia. Dan saya akan bentangkan pengenalan bagi tajuk ini. Umum mengetahui bahawa pedofilia merupakan gangguan seketrik di mana orang dewasa ataupun orang tua mempunyai daya tarikan seksual terhadap golongan kanak-kanak yang belum akil balig. Hal ini dikatakan demikian kerana mereka mempunyai hawa nafsu yang tinggi serta daya tarikan terhadap kanak-kanak yang masih berada di bangku sekolah. Kajian menunjukkan berlakunya peningkatan terhadap masyarakat pedofilia ini sejak tahun 1980-an. Dan kajian mendapati bahawa lebih ramai golongan lelaki yang mengalami gangguan ini berbanding golongan wanita. Punca berlakunya pedofil. Cer daripada pelaku yang pertama ialah persekitaran keluarga. Jika si pelaku yang mempunyai sejarah dicabul atau mengalami penderaan secara seksual, berkemungkinan besar boleh menyebabkan seseorang menjadi ketagih atau tertarik dengan hubungan seksual. Dua ialah kendiri pelaku, di mana si pelaku adalah orang yang menjadi saksi kepada tingkah laku seksual atau boleh juga disebabkan ciri-ciri peribadi pelaku sendiri seperti menonton pornografi. Manakala punca daripada penjaga atau mangsa yang pertama ialah ibu bapa yang suka memuat naik gambar anak-anak sekitar umur 10 ke 13 tahun ke dalam sosial media tanpa dikawal. Yang kedua, ibu bapa penjaga yang tidak memberi perhatian terutamanya kanak-kanak perempuan seperti membiarkan mereka bergaul dengan lelaki dewasa. Seterusnya ialah kesan pedofil. Pertama, pelaku akan menjadi ketagih dan susah untuk berhenti dari perbuatan tersebut. Kedua, mangsa pula akan mengalami trauma terutamanya kanak-kanak perempuan. Ketiga, boleh menyebabkan kanak-kanak mengalami kecelaruan emosi jika tidak ditangani. Dan yang terakhir, persepsi dan kebimbangan ibu bapa semakin meningkat seperti takut menghantar anak-anak ke sekolah atau memberi penjagaan anak kepada lelaki dewasa. Terdapat beberapa cara penyelesaian mengikut kepada aliran falsafah utama iaitu idealism, realism dan juga pragmatism. Idealism mengetengahkan konsep dalaman seperti pemikiran dan perasaan. Antara penyelesaian yang boleh dilakukan dalam aliran falsafah ini adalah menyedarkan masyarakat dan ibu bapa bahawa segala perlakuan mempunyai kesan buruknya yang tersendiri. Ibu bapa perlu diberitahu tentang kesan buruk yang akan berlaku jika mereka terlalu mendedahkan tentang anak-anak mereka, terutama di sosial media. Mereka akan menjadi sasaran bagi pedofilia yang beredar di dalam sosial media. Masyarakat juga perlu mengetahui hukuman dan akibat jika menjadi pedofilia agar perkara ini dapat dikurangkan. Yang kedua ialah realism. Realism pula menjurus kepada kenyataan yang berlaku. Untuk menangani masalah pedofilia, pertama sekali yang perlu kita lakukan adalah mengakui bahawa wujudnya masalah ini, kerana jika tidak, masalah tidak akan mampu untuk diselesaikan. Ibu bapa wajib mempunyai hubungan yang baik dengan anak-anak dan memastikan bahawa mereka selesa untuk berkongsi masalah bersama. Hal ini akan memudahkan ibu bapa untuk mengetahui jika terdapat sebarang perlakuan pedofilia, kerana anak-anak berani untuk mengaku bahawa wujudnya perlakuan tersebut. Ibu bapa juga perlu menerangkan tentang bahagian badan kepada anak-anak dan batas-batas sentuhan sama ada boleh disentuh ataupun tidak. Yang terakhir ialah pragmatism. Pragmatism adalah cara yang paling efektif bagi menangani pedofilia, kerana ia membuatkan manusia belajar sesuatu perkara melalui pengalaman. Ibu bapa boleh melakukan role play bersama anak-anak tentang situasi yang mungkin berlaku dan ajar mereka apa yang perlu mereka lakukan jika situasi tersebut berlaku. Kesimpulannya, dapat disimpulkan di sini bahawa pedofilia merupakan gejala mental yang melibatkan seseorang individu tidak mampu mengawal pemikiran dengan cara yang betul sehingga tidak dapat membezakan perkara baik atau buruk. Pelbagai kesan negatif yang bakal diterima oleh semua lapisan masyarakat, khususnya terhadap kanak-kanak di Malaysia. Keselamatan kanak-kanak lebih terjamin jika semua lapisan masyarakat memainkan peranan masing-masing supaya masalah ini dapat ditangani dengan segera dan berkesan. Sesungguhnya, pedofilia adalah jenayah yang berat dan ia mampu menjatuhkan martabat sesebuah institusi kekeluargaan dan masyarakat. Oleh itu, marilah kita bersama-sama menghentikan pedofilia.